ustazah-ustazah, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Pada pagi ini dapat kita bertemu lagi untuk menyambung tadabbur kita menerusi surah Al-Fat. Al-Fat bermaksud kemenangan. Kemenangan yang dimaksudkan daripada surah ini adalah keampunan daripada Allah SWT dan juga petunjuk yang Allah kurniakan kepada Nabi dan juga kepada orang-orang yang beriman. Itulah maksud kemenangan yang sebenar. Dan kemenangan tidak akan diperolehi melainkan menerusi jalan perjuangan, pengorbanan. Barulah kita akan merasai kemenangan. Jadi pada pertemuan yang lepas, Allah mengingatkan kepada kita tentang orang-orang munafik yang tertinggal ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta kaum muslimin yang lainnya menuju ke Mekah untuk menunaikan umrah bersama dengan Nabi. Ketika Nabi mengajak golongan-golongan Badui yang duduk di sekitar Madinah, mereka memberi alasan tidak pergi dengan alasan sibuk menjagakan harta mereka dan keluarga mereka. Sedangkan mereka ragu-ragu terhadap perjuangan Nabi ini sendiri sebenarnya. Mereka menyangka bahawa pemergian Nabi dan kaum muslimin ke Mekah kemudiannya tidak akan kembali lagi. Maksudnya mereka gugur, mati, terkorban. Tetapi mereka menggunakan alasan apa dia? Alasan keluarga, alasan anak-anak, sebagainya untuk menutup apa yang ada dalam hati mereka. Ini disebabkan apa dia? Disebabkan Allah telah menghiaskan dalam hati mereka dengan sangkaan buruk itu. Itulah dia penyakit nifak. Penyakit munafik ini yang dalam hati yang paling kita takut sekali ialah penyakit ragu-ragu. Ragu-ragu terhadap janji Allah. Ragu-ragu terhadap perjuangan Nabi ini. Sedangkan tujuan Allah menciptakan manusia di atas muka bumi ini satu sahaja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka tunduk patuh mengabdikan diri kepadaku. Jadi bila kita nak tunduk patuh mengabdikan diri kepada Allah, Allah turunkan kitab petunjuknya iaitu Al-Quran. Dan Al-Quran itu dibaca dan difahami, bukan hanya dibaca dengan sangkaan mendapat barakah semata-mata dengan membacanya sahaja. Sedangkan Al-Quran diturunkan untuk liyadabbaru ayatihi, ditadabbur ayat-ayatnya. Ditadabbur tu kan lahir perkataan tadbir, urus. Bila kita baca Quran, kita menghayati, kita laksanakan. Cuma nak laksanakan itu bukan dengan sangkaan kita. Allah turunkan Al-Quran berserta dengan apa? Gurunya sekali, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam kehidupan Nabi ini selama 23 tahun dia memperolehi Al-Quran secara berangsur-angsur. Kerjanya adalah menyebarkan Al-Quran itu. Dalam menyebarkan Al-Quran ini sampai tahap dia disekat. Bukan saja disekat, kemudian dihina. Bukan saja dihina, kemudian dia ditentang dan dimusuhi. Terpaksalah. Kadang-kadang jalannya menggunakan senjata. Berlakulah peperangan, berlakulah jihad. Dalam melakukan perjuangan ini, perlukan pengorbanan. Kena korbankan masa kita, kena korbankan jiwa raga kita, kena korbankan harta kita. Tapi orang yang munafik, yang mengaku beriman ini, dia ragu-ragu tentang hal ini. Cuba tengok balik ayat yang ke-11 sebelum kita masuk ayat yang ke-14. Kita baca balik sebab ayat ke-14 ni dia masih lagi sambung ayat daripada ayat ke-11, 12 dan 13 tu.
Tengok ayat yang ke-11 kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sayaqulu lakal mukhallafuna minal a'rab syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum minallahi syai'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. Dia orang-orang yang tertinggal daripada kalangan Arab Badui itu akan berkata kepada engkau. Dia kata apa? Kami telah disibukkan oleh harta dan anak atau keluarga kami. Maka mohonlah ampun untuk kami. Jadi mereka memberi alasan tidak mau pergi. Kata Allah, mereka mengucapkan sesuatu di mulutnya dengan apa yang tidak ada dalam hatinya. Sebenarnya dalam hatinya memang tidak mahu. Katakanlah wahai Muhammad, ini peringatan. Allah menakutkan kepada kita. Maka siapakah yang dapat menghalang kehendak Allah jika dia mahukan mudarat menimpa kamu, atau jika dia mahu memberi kebaikan ataupun manfaat bagi kamu? Sungguh Allah Maha teliti dengan apa yang kamu lakukan. Jadi mereka tak mau keluar sebab apa? Mereka terfikir mudarat yang mereka akan dapat, iaitu pada ayat yang ke-12. Baca sama-sama. Bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada. Wa zuyyina dzalika fi qulubikum wa zanantum zannas sau'i wa kuntum qauman bura. Jadi yang sebenarnya apa? Sebenarnya mereka menyangka bahawa tidak sekali-kali Rasul itu, iaitu Nabi Muhammad dan orang-orang yang beriman, akan kembali balik kepada keluarganya selamanya. Dan dihiasi yang demikian itu, perasaan tersebut bermain-main dalam jiwa mereka, fi qulubikum, dalam hati mereka, hati kamu. Wa zanantum, dan kamu menyangka dengan sangkaan yang buruk kepada Allah, sedangkan kamu adalah kaum yang binasa. Jadi sebenarnya apa masalahnya? Ragu-ragu tentang apa yang Allah janjikan dan Rasul bawakan. Macam kita cerita sebelum ni, bagaimana ada orang terdahulu Bani Israel yang Allah timpakan wabak dalam negeri tersebut. Ataupun dalam riwayat lain kata, ada musuh datang menyerang, tapi mereka lari daripada kampung tersebut. Apa berlaku? Mereka ingat mereka lari daripada kampung mereka tu boleh selamat. Padahal bila mereka keluar daripada kampung mereka, Allah matikan kat luar. Jadi hidup kita ni sebenarnya adalah apa? Dalam perintah Allah sahaja. Buat apa yang Allah perintahkan. Jadi Allah ingatkan ayat 13. Wa man lam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Dan barang siapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul, maka sesungguhnya kami telah sediakan bagi orang-orang yang ingkar itu api neraka yang menyala-nyala. Itu peringatan dia. Jadi siapa yang tak nak buat apa yang Allah perintahkan dan apa yang Nabi tunjukkan, ingatlah ancaman Allah ini.
Itu ayat yang kita dah bincangkan sampai ayat 13 pada minggu lepas. Jadi dia sebenarnya peringatan ni kalau kita boleh lihat bermula daripada ayat 11 tu dekat kul, kul. Faman yamliku lakum tu. Maka siapakah yang berkuasa bagi kamu selain daripada Allah untuk sesuatu? Jika dia mengkehendaki darran au arada bikum naf'a. Di situ. Sambung dia dekat ayat 14 ni. Dia sambung tu. Daripada ayat kul faman yamliku lakum minallahi syai'an tu. Iaitu apa dia? Baik kita baca sama-sama ayat 14. Walillahi mulkus samawati wal ard. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Jadi Allah ingatkan, jika kamu tak mau pergi buat apa yang Allah perintahkan, kerana ragu-ragu, kerana takut dengan musuh-musuh. Jadi yang pertama Allah kata, siapa yang boleh menolak mudarat yang kalau manusia Allah nak datangkan? Tak ada siapa. Jadi jangan takut. Jadi Allah ingatkan sekali lagi, walillah. Walillahi mulkus samawati wal ard. Ini satu peringatan. Dan lillah, milik Allah lah, ataupun milik Allah sahajalah. Mulku, maksud mulku dulu kita pernah tadabbur surah Al-Mulk. Kerajaan. Kerajaan, penguasaan. Allah tu miliknya kerajaan apa? As-samawat. As-samawat maksudnya petala langit. Itu dia bentuk jamak. Kalau langit sahaja as-sama. Tapi kalau as-samawat dia ada alif ta kat belakang tu, dia gandaan. Petala langit, wal ardi, dan bumi. Jadi maksudnya dan milik Allah sahajalah kerajaan di petala langit dan bumi. Jadi kenapa nak takut? Sebab apa? Yang memiliki, yang menguasai seluruhnya. Allah kata bukan di Mekah tu saja yang kamu takut nanti kamu takkan kembali tu. Kembali tak Rasulullah dengan para sahabat? Kembali, bahkan kembalinya mereka daripada Mekah tu, walaupun tak sampai ke Mekah, mereka setekat Hudaibiyah, mereka kembali bawa apa? Al-Fathu, kemenangan. Rugilah orang munafik tadi, ingatkan pergi dah tak kembali lagi. Tapi pergi dan balik bawa kemenangan yang besar, iaitu keampunan daripada Allah. Jadi satu kerugian yang besar kepada orang-orang yang ragu-ragu kepada Allah. Jadi kerajaan, bila kita kata kerajaan, satu benda yang besar lah. Kita pun nak menubuhkan kerajaan. Tahun ni Allah tunjukkan sukar. Masya Allah. Satu sejarah, satu pengalaman. Bagi orang yang usia muda, mungkin dia tak nampak lah pengalaman yang lepas. Tuan-tuan lebih nampak. Jadi nak beritahu pada walillah. Bagaimana Allah sebut dalam surah 3. Cuba tengok surah 3. Ayat 26.
Muka surat 53. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha'. Wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Allah. Siapa Allah? Malikal mulki. Malik macam kita baca dalam surah Fatihah. Maksud Malik yang memiliki, yang menguasai, Malik. Dalam kata Maliki, dalam surah Fatihah, Maliki Yaumiddin. Hari pembalasan pun Allah yang memiliknya, Allah yang menguasai. Bahkan Allah kata di sini lebih umum lagi. Pemilik, penguasa bagi Al-Mulk. Al-Mulk kat sini, Alif Lam kat sini dengan maksud setiap atau kesemua. Sebab Alif Lam kadang-kadang terjemah itu, kerajaan itu, tapi kat sini bukan. Kat sini disebut sebagai Alif Lam Isti'raqiyah. Jadi terjemahan dia ialah segala kerajaan atau segala kekuasaan. Siapa pemilik segala kekuasaan? Apa maksud segala kat situ? As-samawati wal ard tadilah. Iaitu yang Allah sebut dalam surah Surah 48 tadi, ayat yang ke-14. Walillahi mulkus samawati wal ard tadi. Samalah dengan maksud Malikal mulki. Jadi apa yang Allah buat dengan kerajaan di petala langit dan bumi? Allah kata tu'til mulka man tasha'. Engkau, kata Nabi kepada Allah, engkau kurniakan kuasaan itu atau kerajaan itu kepada siapa? Orang yang engkau kehendaki. Pada masa yang sama juga wa tanzi'ul mulka mimman tasha'. Dan engkau juga boleh cabut kerajaan itu, kekuasaan itu daripada orang yang engkau kehendaki. Jadi kita beriman dengan ketetapan ini. Setiap kerajaan yang ada ke atas muka bumi ini, siapa yang takdirkan orang tu naik? Allah. Hatta zaman dulu Namrud, Allah cerita dalam Quran, Fir'aun, ataupun Nabi Sulaiman, Zulkarnain, sampailah akhir hayat nanti, akhir kehidupan ini, Allah lah yang menaikkan dan mengurniakan dan mencabut kerajaan. Jadi Allah ingatkan kepada orang-orang munafik. Allah ingatkan kepada kita juga. Sebab orang munafik tadi tak mau pergi sebab apa? Mereka takut. Kalau mereka pergi, mereka tak kembali lagi.
Sedangkan siapa yang menguasai pemerintahan Mekah tu sebenarnya? Allah. Jadi bila Allah suruh, pergi. Sebab yang akan bagi mudarat masa pergi tu kalau berlaku apa-apa, ataupun Allah nak bagi manfaat, kebaikan juga Allah. Lagi Allah kata apa ayat ni? Wa tu'izzu man tasha, dan engkau muliakan siapa saja yang engkau kehendaki. Wa tuzillu man tasha, dan engkau hinakan siapa yang engkau kehendaki. Di tangan Allah lah segala al-khair, biyadikal khair. Di tangan Allah lah segala kebaikan. Kalau Allah nak bagi kebaikan, Allah bagi. Walaupun pergi dalam keadaan mungkin macam sangkaan tadi, pergi tak kembali lagi. Al-khair juga maksudnya adalah harta, perbendaharaan. Sebab kan Allah pemilik langit dan bumi. Tadi orang munafik tak mau pergi, dia kata apa dia? Sibuk nak jaga apa? Harta dan anak-anak. Sekali kan hilang, macam mana pula? Sedangkan harta, selain daripada masuk al-khair tu kebaikan, al-khair juga maksudnya harta. Jadi harta yang ada di petala langit dan bumi itu siapa? Di tangan siapa? Di tangan Allah. Sebab tu nanti pada ayat seterusnya kita cerita tentang ghanimah pada minggu depan insya-Allah. Allah kata innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya engkau ke atas tiap-tiap sesuatu adalah maha berkuasa. Tengok surah 63 ayat 7. Surah 63 ayat 7. Muka surat 555. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Jadi merekalah orang-orang yang berkata, iaitu orang munafik. Mereka kata apa? La tunfiqu ala man inda Rasulillah. Jangan kamu memberi infak kepada orang yang di sisi Rasulullah. Jangan kamu belanjakan harta kamu sampailah mereka pergi. Sebab apa? Mereka takut, mereka kedekut. Sedangkan kata Allah, walillah, dan milik Allah lah khazainu. Tadi mulku kan? Walillahil mulkus samawati wal ard. Allah bukan sahaja menguasai, tetapi Allah memiliki segala perbendaharaan dalam langit dan bumi itu. Dan milik Allah sahajalah perbendaharaan di petala langit dan bumi. Walakinna, dan akan tetapi al-munafikin, orang-orang munafik itu la yafqahun, mereka tak mengerti. Mereka tak faham urusan ni. Tapi para sahabat Nabi macam mana? Tanpa ragu-ragu. Selalu kita sebut tentang Abu Bakar. Bila Rasulullah tanya kepada Abu Bakar, apa yang kau tinggalkan untuk keluarga engkau? Apa jawab Abu Bakar? Allah dan Rasul. Iman Rasulullah, iman Abu Bakar kepada Allah dan Rasul, tahap begitu. Sebab apa? Sebab mereka tidak ragu-ragu Abu Bakar ni. Dia tahu sangat. Macam nak jadi seorang yang yafqahun? Apa tu yafqahun? Mereka mengerti, mereka mengerti. La yafqahun, mereka tak mengerti apa.
Tengok surah kenapa orang munafik jadi demikian? Sekejap. Kita tengok dulu surah 9 ayat 81.